Semalam PDRM telah menahan seramai 284 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 278 individu telah dikompaun, manakala 6 individu pula direman. Antara kesalahan arahan PKPP termasuklah yang masih menjadi paling tinggi ialah kegagalan memakai pelitup muka, itu seramai 134 yang gagal mengamalkan penjarakan fizikal ataupun ataupun kita panggil social distancing yang lebih popular dengan penjarakan sosial, seramai 68 orang gagal menyediakan peralatan merekod butiran peribadi, seramai 33 orang dan juga melanggar syarat perintah PKPB. Ini saya yakin daripada kawasan-kawasan yang diisytiharkan PKPB seramai 20 orang, begitu juga dengan premis yang beroperasi lebih masa seramai 16 orang dan ada beberapa kategori lain yang tidak saya sebutkan di sini satu persatu. Task Force Operasi akan terus mempertingkatkan pemeriksaan serta akan terus mengambil tindakan terhadap individu yang masih gagal mematuhi SOP PKPP, malah premis-premis perniagaan juga akan diambil tindakan.